Assalamualaikum. Selamat bertemu kembali di Anis Signature Kitchen. Hari ini saya nak share satu resipi ayam goreng. Biasa resipi ini terkenal di India. Mereka akan masak untuk kenduri kendara, kenduri kahwin, ataupun resipi yang sama mereka akan buat jualan di restoran-restoran, tetapi dibakar, iaitu diberi nama Haryali Tandoori Chicken. Resipi yang sama, cuma tak perlu letak tepung jagung. Ayam goreng Haryali ini boleh dimakan dengan nasi minyak, nasi biryani, nasi putih, ataupun makan macam tu rata-rata je pun memang sedap sangatlah. Okey, jom kita tengok resipi. Mula kita sediakan paste hijau, iaitu sedikit daun ketumbar, sedikit daun pudina, dan untuk pedas dia kita gunakan cili api. Kita tak gunakan cili serbuk dalam resipi ni. Okey, kemudian saya letakkan 2 sudu yogurt yang pekat. Yogurt ni tujuan dia untuk melembutkan ayam goreng kita nanti. Okey, semua bahan ni kita blend halus. Tak perlu letak air ya. Tadi kita letak yogurt tu pun kira dah berair. Okey, sekarang ni fenugreek leaf, dry fenugreek leaf ni boleh dapat di kedai-kedai India. Dianya adalah pucuk halba yang dikeringkan. Okey, kita roast sekejap. Kita sangai sekejap 1 minit untuk mengeluarkan bau harum dia. Kalau tak ada fenugreek leaf ni boleh skip lah. Tak letak pun tak apa. Okey, kemudian kita hancur-hancurkan sikit dengan tangan. Tak perlu blender ya. Kita nak texture dia kasar-kasar sikit. Okey, dah hancur-hancurkan macam tu. Bolehlah masukkan dalam ayam. Ayam bersama tulang ya. Saya gunakan 500 gram ayam. Masukkan dry fenugreek leaves. Satu sudu besar paste bawang putih dan juga halia. 2 sudu besar tepung jagung. Garam secukup rasa. Saya gunakan garam lebih kurang setengah sudu teh. 1 saya gunakan setengah sudu serbuk jintan halus, setengah sudu serbuk ketumbar, dan juga suku sudu garam masala. Garam masala ni tak boleh banyak ya, bau dia kuat, tapi kalau tak sikit memang sedap rasa dia. Dan juga suku sudu serbuk kunyit. Serbuk kunyit ni bertujuan untuk menaikkan warna hijau tu. Okey, sekarang kita masukkan paste hijau yang kita blend tadi tu. Kemudian kita perlahkan sikit limau nipis. Gaulkan, gaul sebati. Okey, kalau nak macam ni je pun dah okey kalau nak untuk makan sendiri. Kalau nak buat kenduri ke, nak nampak cantik sikit, biasa mereka akan letakkan pewarna hijau. Optional ya, tak letak nak sikit pun tak apa. Tapi kalau letak, masa goreng nanti warna dia cantik. Okey, kita gaulkan balik. Bila dah sebati, kita tutupkan, nak wrapkan pun boleh. Kemudian simpan di fridge paling minimum 2 jam. Semalaman pun boleh ya, lagi lama lagi sedap. Ok,
Okey, kalau dah perap tu bolehlah kita goreng. Gunakan api yang kuat. Mula-mula biar api yang kuat. Kemudian kita masukkan semua ayam tu ke dalam minyak. Jangan banyak sangatlah. Kalau setengah kilo ni boleh buat sekali goreng je lah kan. Kalau banyak jangan padat sangat. Okey, bila dah masukkan semua ayam, terus kecilkan api tu ke medium. Sekarang kita goreng gunakan api yang medium. Masa ni jangan kacau ya. Kalau kacau nanti coating pada ayam tu akan keluar kat minyak. So biarkan dalam lebih kurang 20 saat. Kemudian kita guna sudip, kita just kacaukan sikit je bawah dia. Kacaukan slow-slow supaya bawah dia tidak hangus. Sebab kita dah ada pakai rempah ratus kan, kita tak nak rempah tu hangus kat bawah. Okey, selepas 3 minit, bolehlah kita balik-balikkan ayam tu semua. Tengok cantik kan? Dia punya coating tu semua macam tu juga, tak ada terlerai dekat minyak. Okey, bila kita dah masak ayam tu, kedua-dua belah pun dah masak. Memang sangat wangi ayam ni, sangat sedap ya. Boleh cuba resipi ni, simple je. Last kali kita ambil 2 tangkai daun kari. Kita masukkan kat minyak tu untuk menambah aroma. Okey, biarkan dalam 1 minit. Kita gaul-gaulkan sekejap. Okey, ayam dah siap, boleh keluarkan semua. Resipi ni memang sangat-sangat mudah, sangat-sangat sedap. Lain pada lain, biasa kita masak ayam goreng kan hijau ataupun kuning. Ini lain pada lain sikitlah. Okey, itu saja resipi dari saya untuk kali ini. Harap anda semua berpuas hati. Anda juga boleh buat resipi simple ni dan enjoy bersama family. Jika anda hendak mendapatkan video-video yang hebat daripada saya, jangan lupa subscribe, like dan share channel Anis Signature Kitchen. Thank you for watching. Bye.